Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Berita wilayah edisi Selasa 4 Oktober 2022 membawakan laporan terkini seluruh negara. Berikut paparan utama petang ini. Idea Bina Bangsa, platform digital untuk anak muda kemuka aspirasi pembangunan negara. mesti bangunkan sistem ramal banjir tujuh hari lebih awal bantu hadapi musim tengkujuh. lintas langsung dari Sarawak, Sabah dan Perlis mengisi paparan petang ini. Saya Sai Shamsidin terus setia sejam bersama berita wilayah. platform digital, idea bina negara membolehkan anak muda mengemukakan idea dan aspirasi ke arah pembangunan negara. Lebih 12,000 idea diterima daripada kira-kira 10,000 responden. Jelas Perdana Menteri, 12% daripada anak muda menyuarakan isu politik berkaitan kestabilan, prestasi kerjaan serta kualiti dan kematangan pemimpin. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata penglibatan dan sokongan padu golongan ini amat penting demi kecemerlangan negara. Berdasarkan data yang diperoleh, ia akan membantu kerajaan untuk menyediakan inisiatif dan insentif yang bersesuaian untuk anak muda. Berbesar hati kerana penyumbang idea terbesar sebanyak 57.9% adalah dalam kalangan belia berusia lingkungan 18 hingga 21 tahun. Suara anak muda Malaysia. Kami dengar, kami cana dan kami santuni melalui analisis teks menggunakan teknologi kepintaran buatan atau artificial intelligence menunjukkan idea-idea yang diajukan melalui aplikasi IBN ini bersifat positif dan membina. Sebanyak 12% anak muda telah menyuarakan tentang isu politik dengan menyentuh aspek kestabilan, prestasi kerajaan serta kualiti dan kematangan pemimpin. Perdana pada majlis perasmian Idea Bina Negara bertempat di UITM Shah Alam. Aplikasi MySejahtera kini dijadikan alat pengurusan kesihatan awam negara selaras dengan pelan pendigitalan perkhidmatan kesihatan. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menyatakan aplikasi tersebut telah ditambah baik dengan pelbagai ciri baru termasuk penyimpanan rekod kesihatan dan butiran imunisasi kanak-kanak. Selain itu, ia juga untuk menyatakan ikrar penerimaan organ dan derma darah. Aplikasi MySejahtera dijadikan alat pengurusan kesihatan awam negara selaras dengan pelan pendigitalan perkhidmatan kesihatan memiliki data selamat dan ini boleh digunakan sebagai uh, platform kesihatan awam dan uh, sejak beberapa bulan yang lepas pun saya rasa banyak features kan tadi yang kita telah tambah non covid features lah organ uh, derma darah apa health check apa, punya detail dan sebagainya. Jadi dia lah transisi sebagai aplikasi kesihatan awam dan jelas laporan PAC telah uh, mengesyorkan dan sebenarnya endorse MySejahtera sebagai aplikasi kesihatan awam. Khairi berkata demikian selepas perhimpunan bulanan bersama warga KKM di Putrajaya. 20, Tempoh masa pengundian bagi pilihan raya umum ke-15 PRU15 akan dipanjangkan selama satu jam. Bagi Semenanjung Malaysia, tempoh masa baru ditetapkan bermula pukul 8 pagi hingga 6 petang. Manakala bagi Sabah dan Sarawak, tempoh mengundi adalah antara 7.30 pagi dan 5.30 petang. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Wan Junaidi, Tuanku Jaafar dalam jawapan bertulis di Parlimen berkata penambahan tempoh masa mengundi memberi lebih banyak masa kepada mengundi untuk mengundi pada PRU15 akan datang. Selain itu juga beberapa penambahbaikan akan dilakukan Suranjaya Pilihan Raya SPR. Ia akan dilaksanakan bagi memastikan pilihan raya dijalankan secara cekap, adil dan telus. Antaranya, bilangan pusat dan saluran mengundi juga akan ditambah dengan mengambil kira undi 18 dan pendaftaran pengundi otomatik. Lorong khas untuk pengundi berumur 60 tahun ke atas serta orang kelainan upaya juga akan disediakan dan dihadkan kepada 450 pengundi. SPR turut akan memansuhkan syarat pengundian pos yang sebelum ini dilaksanakan pada PRU14. Beliau menjawab soalan Datuk Seri Mukhris Mahathir di Dewan Rakyat. isu harga tiket penerbangan yang tinggi. Kementerian Pengangkutan mengadakan perbincangan dengan Suranjaya Penerbangan Malaysia MAVCOM dan syarikat penerbangan domestik bagi memastikan harga tiket penerbangan yang ditawarkan kompetitif. Jelas Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Henry Sum Agong hasil perbincangan syarikat penerbangan bersetuju untuk menambah kapasiti penerbangan dari semasa ke semasa bergantung kepada permintaan. berdasarkan pemerhatian oleh MEPCOM pada 14 September 2020, harga tambang penerbangan sahala kelas ekonomi bagi tempo penerbangan untuk musim perayaan Tahun Baru Cina 2023 iaitu dari 18 hingga 26 Januari 2023 tempo per pemerhatian adalah antara RM100 sehingga RM1,235. Manakala bagi 20 hingga 21 Januari 2023 tempo puncak harga tambang seala adalah antara RM200. Uh, hingga RM1,400. Selain itu, Kementerian Melalui MFCOM akan meneruskan pemantauan terhadap harga tiket penerbangan bagi semua laluan penerbangan domestik termasuk laluan di antara Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak. Ini pula isu kapasiti kantin yang tidak mampu menampung bilangan murid yang padat. Kementerian Pendidikan sedang meneliti penyelesaian bagi menanganinya termasuk ketika ini ada sekolah yang terpaksa menjadualkan 5 sesi rehat. Namun begitu hasil daripada tinjauan kita di sekolah-sekolah padat ini kita mendapati satu lagi perkara yang kita kena lihat adalah berkaitan dengan kantin ini. Dan kalau setengah-setengah itu ada ruang untuk pembesaran kantin, namun ada setengah-setengah sekolah agak agak sukar. Jadi kita sedang teliti perkara ini supaya sesi rehat itu tidak dilakukan terlalu banyak kali menyebabkan rehat terawal itu akan bermula terlalu awal sewaktu di sekolah. Jadi itu antara perkara yang kita sedang teliti di seluruh negara. Datuk Dr. Razie Jidin menyatakannya selepas lawatan ke Sekolah Kebangsaan Putrajaya. 8,000 unit rumah mampu milik di Ibu Negara disasarkan kepada Bumi Putra sekaligus merealisasikan aspirasi satu keluarga satu rumah. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Mutalib berkata kerajaan sentiasa memastikan bekalan rumah mampu milik sentiasa tersedia terutama golongan bekerja sendiri B40 dan M40. Pengecualian duty stamp ke atas cara pindah milik dan perjanjian pembelian rumah turut ditawarkan melalui skim I miliki demi memudahkan pemilikan perumahan keluarga Malaysia. Peluang ini dibuka kepada bakal pemilik rumah yang layak hingga 31 Disember tahun hadapan. kita berikan pengecualian stamp, duty stamp dan perjanjian ya, pembelian rumah bagi rumah yang uh, nilainya RM500,000 ke bawah, uh, kita berikan pengecualian stamp uh, banyak 100%. Banyak kalau itu tengoklah di sisi berapa. Kalau katalah 10000 di mana kita akan beri terus 10000 Dan bagi rumah yang uh, nilainya RM500,000 sehingga rm juta, kita berikan pengecualian sebanyak 50%. Tapi kita minta supaya Uh, pembeli melihat apakah uh, syarat apakah kebolehan kewangan yang ada pada pada pemaju bagi membolehkan uh, mereka tidak terlibu dan menyebabkan rumah yang mereka beli terbengkalai Kita beralih ke perkembangan monsun Timur Laut. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI menerusi Agensi Angkasa Malaysia membangunkan teknologi untuk meramal banjir tujuh hari lebih awal. Menterinya Datuk Sri Dr. Adam Baba berkata teknologi itu dikenali Sistem Pengurusan Bencana Bersepadu IDMS serta Sistem Maklumat dan Logistik Banjir Monsun berteraskan imej satelit e-banjir. Kedua-dua sistem ini menggunakan teknologi angkasa iaitu sistem maklumat geografi dan GPS yang berupaya mencerap dan menghasilkan imej serta maklumat muka bumi terkini. Kaedah ini amat berguna dalam membantu pengurusan bencana lebih cepat, cekap dan berkesan. Mosti juga menjalankan kerjasama dengan rakan teknologi MIMOS untuk membangunkan data analitik supaya ramalan tepat dapat diberi seawal tujuh hari dan amaran seawal dua hari sebelum jangkaan. Ia membantu membangunkan big data analitik di pusat kawalan yang mana menyumbang data awal seperti ramalan banjir satu hingga ke tujuh hari lebih awal. Kedua, amaran banjir enam jam ke dua hari lebih awal dan juga pengkalan big data analitik serta sistem hebahan luas melalui berita rasmi sosial media. Dan sistem ni dipanggil SRAB eh. S R A B mempunyai uh, tiga kawasan yang kita liputi setakat ini uh, seperti di Sungai Tengganu, Sungai Kelantan, Sungai Pahang uh, dengan menggunakan tujuh teknologi yang dibangunkan oleh MIMOS. Beliau menyatakannya selepas majlis pelancaran Minggu Angkasa Sedunia di Kuala Lumpur. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Johor meningkatkan kekerapan rondaan di lokasi berisiko banjir. Situasi ini menyaksikan 1,300 anggota bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Sekarang ini kita alert dengan keadaan cuaca. Pihak Nanma pun kalau tuan-tuan perasan dekat dia punya medsos, sentiasa update keadaan cuaca dan sebagainya dan bomba ambil langkah proaktif bila kita dapat ramalan cuaca daripada pihak NADMA macam semalam eh, memang dapat satu amaran kuning so bila hujan melebihi 2 jam kita dah deploykan anggota untuk buat rondaan Beliau ditemui semasa majlis penyerahan sumbangan peralatan kebombaan daripada Pelabuhan Tanjung Pelepas di Balai Bomba dan Penyelamat Iskandar Putri. Sementara itu, seramai 313 pegawai dan anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Melaka sedia untuk digerakkan pada musim tengkujuh. Aset seperti 5 trak untuk kegunaan menyelamat, 7 kenderaan pacuan 4 roda dan 19 bot dipersiap bagi menghadapi banjir. Pegawai dan anggota juga menjalani latihan dan ulang kaji lebih kerap sebagai persediaan awal berdepan situasi kecemasan. Antara latihan yang dijalankan termasuklah teknik menyelamat, pertolongan cemas semasa bencana dan teknik memadam kebakaran kecil. Selain itu, kita juga melaksanakan latihan, -latihan yang berkala seperti uh, mengendalikan uh, bot dan enjin uh, dan juga uh, di daerah ni kita memang uh, pegawai dan anggota sentiasa memastikan peralatan uh, peralatan menyelamat peralatan enjin ini sentiasa di di selenggara, hmm. ataupun di semak dalam keadaan baiklah supaya boleh digunakan semasa bencana atau ataupun kecemasan. Jabatan Meteorologi Malaysia menyatakan peralihan fasa monsun timur laut bermula semalam hingga bulan depan. Di Pulau Pinang APM mengenal pasti 55 lokasi panas yang berkemungkinan akan berlakunya banjir semasa musim monsun timur laut. 74 pegawai dan 429 anggota di kesemua tujuh pusat kawalan operasi daerah dan satu pusat kawalan operasi negeri telah diaktifkan. Mod sedia jika berlaku sebarang situasi kecemasan dan bencana. Dan Tapi dia ada penurunan. Dia ada penurunan ekoran daripada projek-projek uh, yang dilaksanakan oleh pihak Jabatan Pengairan dan Selairan berkenaan dengan tebatan banjir. Maksudnya bila dia ada batas banjir cantik, ini maksud ada tengah tengah tempat yang telah boleh dikeluarkan daripada kawasan hotspot. Jadi dia berlaku penurunan kawasan hotspot, kawasan hotspot banjir. 700 unit kemah turut diagih kepada agensi terlibat. Pengusaha ternakan ikan sangka di seluruh negara diminta membekalkan ikan secukupnya bagi menampung keperluan semasa pada musim banjir. Ketua Pengarah Perikanan Datuk Muhammad Sufian Sulaiman berkata buat masa ini stok bekalan ikan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia cukup untuk menampung keperluan semasa jika berlaku kekurangan sumber tersebut. Okay, so sekarang ini melalui kementerian, melalui lembaga kemajuan ikan, uh, stok ikan ni telah pun uh, dah, dah diadakan dan uh, kita jangkakan bahawa stok ini akan digunakan semasa jika apa ni uh, keadaan stok ataupun uh, apa ni ikan di pasaran kita berkurangan lah. Uh, walau bagaimanapun jabatan perikanan juga telah pun meminta lah peternak peternak sekarang ini, terutama peternak peternak sangka yang ada ikan sekarang ni untuk standby. Uh, stok dia mereka untuk diedarkan jika berlaku shortage uh, ikan dia dalam negara kita lah. Yeah. Beliau berkata demikian selepas program pembersihan pantai bagi kempen bebas plastik di Pantai Kelanang, Kuala Langat. Satu pusat pemindahan sementara PPS banjir di Keluang Johor ditutup petang ini. Sekaligus menjadikan hanya tinggal dua PPS kekal beroperasi melibatkan daerah Keluang dan Pontian. Sehingga 4 petang tadi, seramai 74 penduduk terjejas daripada 21 keluarga direkodkan di dua PPS. Menurut maklumat jawatan kuasa pengurusan bencana daerah, PPS yang ditutup ialah PPS SK Sri Kampung Renggam. Sementara SK Sungai Linau di Keluang masih menempatkan 42 penduduk terjejas. Di Pontian, seramai 32 penduduk terjejas kekal ditempatkan di PPS SK Melayu Raya. Saudara, kita ikuti perkembangan cuaca semasa bersama pegawai Met Malaysia, Rajdam Amirul Ashraf Roslan. Baiklah Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada petang ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini Angin masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Oleh yang demikian, tiada amaran angin kencang dan laut bergelar dikeluarkan oleh jabatan kami buat masa ini. Baiklah, kita balik pula untuk melihat kepada imej satelit terkini. Dapat diperhatikan ketika ini, terdapat pembentukan kelompok awan hujan di kebanyakan kawasan-kawasan di Malaysia yang mana keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang tinggi dan hujan yang berpanjangan di kawasan-kawasan berkenaan. Berdasarkan kepada pemantauan ketika ini, hujan lebat dan angin kencang kini sedang berlaku melibatkan hampir ke semua kawasan di semenanjung Malaysia, terutamanya di sekitar Tengganu, Pahang, Johor dan juga Selangor. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. <coughs> Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini hujan lebat kini sedang berlaku di kebanyakan tempat melibatkan hampir kesemua bahagian di Sabah kecuali di bahagian Tawau juga di sekitar bahagian Limbang, Mukah, Betong, Sibu dan juga Kuching. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini juga dijangka boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Oleh yang demikian, dinasihatkan kepada penduduk di kawasan yang berkenaan agar sentiasa berwaspada dalam menghadapi keadaan cuaca yang tidak diingini berlaku seperti banjir kilat dan lain-lain lagi. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada petang ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum. Jabatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung berperanan penting sebagai penghubung antara komuniti, agensi kerajaan dan pemimpin setempat. Perinciannya langsung bersama Wan Muhammad Ryan Rohida di Studio RTM Kanga. Silakan. Terima kasih Sahi. Bagi mengeratkan hubungan antara pengurusan Jabatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK dan komuniti setempat khususnya di kampung, pelbagai program secara bersama boleh dilaksanakan. Ini bagi membolehkan JPKK memainkan peranannya sebagai penghubung antara komuniti setempat dengan pemimpin negeri bagi menyalurkan masalah selain menyampaikan aspirasi kerajaan. Menurut Esko Negeri yang juga adun mata air Siti Berani Yahya, sejak empat tahun lalu pelbagai program telah dilaksanakan di kawasan Dun Mata Air. Pelibatan kesemua JPKK begitu baik termasuk sokongan komuniti setempat khususnya golongan muda sebab kita di Mentaya kita ada juga kaum India dan juga kaum Cina dan Siam. Jadi JPKK sangat berperanan untuk membantu kerajaan bagi mengharmonikan terutama sekali dalam Dun Mentaya. Dan kak sini saya sangat-sangat berterima kasih kepada semua JPKK yang begitu prihatin. Apa jua masalah tidak diabaikan langsung walaupun mereka adalah minoriti di dalam Dun Mentaya. Beliau ditemui media pada program santai bersama JPKK Don Mata Air. Bagi Pengerusi JPKK Don Mata Air, setiap program yang dilaksanakan ini membolehkan komuniti setempat mendapat maklumat yang tepat khususnya daripada kepimpinan kerajaan selain pelbagai bantuan disalurkan kepada golongan memerlukan. Kerja sama dengan masyarakat, masyarakat di antara JPKK dan YB adalah memuaskan, amat memuaskan lah bagi pihak kami lah. Sebab saya menjadi JPKK selama lebih kurang 36 tahun dan sokongan itu kepada YB untuk YB kita lah. YB City Bini adalah memuaskan. Banyak penduduk-penduduk ataupun uh, daripada ahli-ahli uh, ahli -ahli cawangan yang dapat daripada uh, selalu ada dapat lah daripada bantuan-bantuan uh, daripada wabi dan jabatan-jabatan uh, yang uh, yang menyalurkan orang lah. Uh, jabatan-jabatan yang jabatan-jabatan kerajaan lah. Uh, Maksudnya itu. Uh. Ziarah kasih ambil peduli, pendekatan turun padang oleh wakil rakyat untuk menjengah kehidupan semasa serta permasalahan dihadapi penduduk di pelosok kampung. Program berkala ini bagi memantau keadaan semasa masyarakat khususnya mereka yang memerlukan. Yang kita tumpu hari ini adalah yang sakit dan juga asnah lah dan bila kat ini ni nampak walaupun sebenarnya kita mengandaikan bahawa kemiskinan tu mungkin kosong di kawasan-kawasan atau -kawasan, terutama sekali kawasan mentaya tetapi bila kat turun ni kat nampak memang ada lagi yang perlu bantuan Menerusi program Ziarah Kasih Ambil Peduli Sekitar Mata Air, lima penduduk sekitar Kampung Seri Kersik dan Kampung Hutan Temin di Santuni. Mereka ini merupakan individu menghadapi masalah kesihatan dan asnaf yang menerima sumbangan barangan keperluan harian dan wang tunai. Setelah lebih 42 tahun, bekas pelajar dan guru sekolah menengah kebangsaan Syed Safi Sipang 4 Perlis tidak bersua, baru-baru ini Majlis Reunion menghimpunkan lebih 50 alumni. Inisiatif ini semboli usaha mengekalkan silaturahim dalam kalangan bekas pelajar tahun 1976 hingga 1980. Pertemuan ini diadakan serentak sambutan Hari Malaysia berikutan kebanyakan bekas pelajar pada siri berkenaan merupakan anak kelahiran 1963. Jadi kita mengambil kesempatan ini untuk mengadakan RU yang ini kali ketiga lah. Uh, kita mengadakan uh, kita buat AJK Penaja dan seterusnya kita war-warkan di dalam grup WhatsApp kita lah. Kita menggunakan uh, teknologi terkini itu untuk menghebahkan uh, tentang RU ini kepada rakan-rakan kita lah. Dan kita mendapat kerjasama yang baik daripada rakan-rakan kita setelah kita dua setengah tahun tidak dapat berjumpa akibat daripada uh, serangan uh, COVID-19 yang baru Majlis turut dihadiri Esko Perlis yang juga ada sifat empat Nurul Hisham Yaakob. Sekian paparan berita dari Perlis hari ini. Kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih, Ryan. Polis sedang mengenal pasti dua hingga tiga orang lagi yang dipercayai terlibat dalam penculikan ejen kosmetik Ros Nazirah Muhammad Naim. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani berkata suspek yang dikenal pasti itu dipercayai warga tempatan. Tahun. Namun pihaknya memerlukan masa untuk mengumpul dan berkongsi maklumat dengan pihak berkuasa di Thailand. PDRM masih menjalankan siasatan dan memeriksa segala keterangan yang ada untuk mengetahui motif sebenar kejadian. Tan Sri Akhil Sani menyatakannya selepas majlis sambutan peringatan Hari Polis Merin ke-75 di Batu Uban, Pulau Pinang. Pada 13 September lalu, Ros Nazira yang dikenali sebagai Aziz diculik di hadapan rumahnya di kampung Semat Jal, wakaf baru tumpat oleh sekumpulan lelaki mangsa diselamatkan melalui kerjasama dan perkongsian maklumat serta perisikan antara PDRM dengan polis di Raja Thailand. 10221 pengedar dan penagih dadah ditangkap di Kedah dalam tempoh 9 bulan tahun ini. Pelbagai jenis dadah bernilai 11 juta ringgit turut dirampas. Ketua Polis Kedah Datuk Wan Hasan Wan Ahmad berkata daripada jumlah tersebut hampir 2000 kes daripada kes berkenaan melibatkan 2500 tangkapan pengedar dadah. Rampasan dadah terbesar adalah syabu seberat 252.1 kg diikuti ganja, candu dan daun ketum. Operasi berterusan dijalankan bagi membantras pengedaran dan penyalahgunaan dadah di kalangan masyarakat. Kerjasama orang ramai juga diperlukan dalam menyalurkan maklumat berkaitan aktiviti penyalahgunaan dadah dalam komuniti. Langkawi terus mencatat peningkatan kemasukan pengunjung apabila 1.8 juta pelancong tiba di pulau itu bagi tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Langkawi, Nasarudin Abdul Mutalib berkata, lonjakan itu melebihi unjuran awal dibuat pihaknya sebelum ini. Pengumpulan data kemasukan pelancong dilakukan secara harian di tiga pintu masuk utama iaitu lapangan terbang antarabangsa Langkawi, jeti Kuah dan dermaga Tanjung Lembong secara purata kira-kira 200,000 pelancong melawat Langkawi setiap bulan. Langkawi telah pun mendapat uh, 1.8 uh, juta uh, pelancong. Dari angka-angka ini membuktikan uh, bahawa kedatangan uh, pelancong tidak berkurangan uh, di, uh, di Langkawi seperti yang uh, digembar-gemburkan. Malahan kedatangan pelancong pada bulan September lebih tinggi daripada bulan Ogos uh, uh, yang lalu. Beliau kata demikian selepas merasmikan Kejohanan Kerem Dunia kali ke-8. Kos Negeri di Bawah Bayu, Kerajaan Negeri Sabah mengalu-alukan kelulusan dua rang undang-undang yang membuka jalan untuk dapatkan semula kawalan kawal selia elektrik. Inisiatif awals di Kota Kinabalu ada perinciannya. Silakan Dan. Ya, baik sahih. Kerajaan Sabah mengalu-alukan kelulusan Rang Undang-undang Tenaga Diperbaharui Pindaan 2022 dan Rang Undang-undang Pihak Berkuasa Pembangunan Tenaga Lestari Pindaan 2022 yang akan membuka jalan kepada Sabah untuk mendapatkan semula kawalan kawal selia ke atas bekalan kuasa elektrik. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor dalam satu kenyataan berkata, kedua-dua rang undang-undang itu hasil mesyuarat yang dilakukan beliau dan Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Takiuddin Hassan di Putrajaya Ogos lalu untuk menetapkan rancangan supaya Sabah mengawal selia sendiri bekalan elektrik dan gas serta mendapatkan semula hak kawalan syarikat utiliti kuasa Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB. Rancangan ini termasuk penubuhan Suruhanjaya Tenaga Sabah supaya pihak berkuasa kawal selia bekalan elektrik boleh dipindahkan daripada kerajaan persekutuan ke Sabah. Di pihak Sabah, kerajaan negeri dijangka membentangkan rang undang-undang Enakmen Bekalan Elektrik, rang undang-undang Enakmen Tenaga boleh diperbaharui dan rang undang-undang Enakmen Suruhanjaya Tenaga di Dewan Undangan Negeri bulan depan. Sesulan itu, Datuk Haji Ji berkata kerajaan Sabah menjangka untuk mengambil semula SESB dengan liabiliti sifar sebaik pelan transformasi SESB disiapkan dalam tempoh lima hingga tujuh tahun dari sekarang. Istana Sabah Security Command SCOM sentiasa dalam keadaan siap siaga menjaga keamanan negara terutamanya pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 yang akan diumumkan bila-bila masa. Komandannya Datuk DCP Hamzah Ahmad berkata perancangan rapi telah dibuat bagi mendepani segala kemungkinan risiko. Setakat ini keadaan keselamatan di kawasan pantai Timur Sabah Ezon berada dalam keadaan baik dan terkawal dan kita kita juga telah membuat perancangan yang begitu rapi sekali bagi menjelang pilihan raya yang akan datang ni sebab kita dah pastikan bahawa tindakan-tindakan perlu dan tindakan-tindakan yang lebih awal telah kita ambil tindakan. Beliau ditemui pemerintah selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Johar Datu Mahirudin di Istana Seri Kinabalu. Kunjungan bertujuan bagi memaklumkan tunjuhan mengenai program Keluarga Malaysia Teguh Bersama yang akan diadakan Jumaat dan Sabtu ini di Mukim Tambisan, Lahadatu. Program Anjuran Bersama ESCOM Perbendaharaan Malaysia Sabah, PMS, Pejabat Daerah Lahadatu dan Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat N60 Tungku. Program tersebut mengintegrasikan program komuniti bergerak MCS PMS yang membawakan kaunter-kaunter perkhidmatan agensi kerajaan kepada penduduk di samping program kesedaran keselamatan, patriotisme untuk penduduk pesisir pantai Zon Selamat Sabah Timur Ezon dan pelaksanaan program Sahabat Kita Demi Negara oleh Eskom. Lebih seribu peluang pekerjaan ditawarkan melibatkan 26 syarikat nerusi Karnival Usahawan dan Kerjaya bersama Majlis Graduasi Giat Mara Negeri Sabah 2022. Karnival selama tiga hari hingga Kamis ini berlangsung di Podium Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Timbalan Pengarah Bahagian Pentadbiran dan Usahawan Giat Mara Negeri Sabah, Muhammad Enoh Nawawi, mengalu-alukan orang ramai, khususnya pencari kerja, untuk memanfaatkan peluang mendapatkan pekerjaan, selain pelbagai informasi berkaitan kursus dan latihan kemahiran. Terdapat 30 gerai pameran usahawan lepasan Giat Mara, termasuk 10 gerai pameran pelatih semasa Giat Mara yang menjalankan program Training and Income Generation Trick dan usahawan jemputan luar dipamerkan dalam karnival ini. Kami beranggapan dan mensasarkan lebih daripada 500 orang warga negeri Sabah akan mendapat peluang pekerjaan melalui interview terbuka pada hari ini. Harapan kami agar semua warga belia negeri Sabah ini mendapat peluang pekerjaan melalui pekerjaan yang ditawarkan oleh syarikat-syarikat yang telah dipanggil oleh Perkeso. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM dalam karnival berkenaan di podium Wisma Muis, Kota Kinabalu. Ah ya saya sebagai graduan sini saya memang mencari peluang pekerjaan lah sebab saya nampak di sini ada iklan yang menawarkan pekerjaan yang saya tahu sini menawarkan seribu pekerjaan jadi saya datang sini untuk mencari peluang lah rezeki saya di sini harapan saya mungkin saya datang sini saya dapat kerja lah dan memperoleh pekerjaan yang baik. Selama saya berempas pulas tiga tahun setengah di Universiti Malaysia Sabah. Inilah masa saya untuk mencari pekerjaan. Alhamdulillah, terima kasih. Giat marah. Ah, harapan saya selepas saya datang sini, saya dapat kerja lah. Semoga apa yang saya hajat, ah, saya dapatlah. Alhamdulillah, Amin ya Allah. Karnival Anjuran Giat Mara Negeri Sabah dengan kerjasama Perkeso ini turut menyediakan pelbagai aktiviti menarik antaranya taklimat pembiayaan Mara, program derma darah, pertandingan solekan kreatif, pertandingan mewarna kanak-kanak dan pertandingan fashion inovatif. Situasi semasa wabak denggi, jumlah kumulatif kes meningkat kepada 4,263 dengan pertambahan 21 kes baharu semalam. Kesemua kes dilaporkan di tujuh daerah iaitu Sandakan 12 kes, Kudat 3 kes, Pinampang 2 kes serta masing-masing satu -masing kes di Tawau, Semporna, Kunak dan Tongod. Berdasarkan infografik Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, daerah Sandakan kekal mencatat kes tertinggi iaitu 1139 kes, diikuti Kota Kinabalu 1070, Tawau 355, Lahad Datu 315, Putatan 306 dan Semporna 244 kes terdapat 62 wabak aktif dikesan di sembilan daerah di negeri ini dengan 11 lokaliti hotspot disandakan, dua di Kota Kinabalu serta masing-masing satu di Lahad Datu dan Putatan. Manakala empat lagi lokaliti disandakan dikenal pasti sebagai wabak tidak terkawal. Selain dua lokaliti di Putatan serta masing-masing satu lokaliti di Kota Kinabalu dan Tuaran. Sehingga kini, lima kes kematian direkodkan akibat demam denggi di Sabah, iaitu tiga kes di Sandakan serta masing-masing satu kes di Tawau dan Papar. Baik, sekian paparan dari Sabah. Lebih banyak perkembangan dalam negara dalam berita wilayah. Kembali bersama Sahih. Sahih, silakan. Terima kasih, Anne. Baik, kita akan berhenti berehat seketika dan akan kembali selepas ini responsif demi kesejahteraan rakyat. Reformis mengukuhkan daya tahan perniagaan dan ekonomi. Bertanggungjawab meningkatkan kecekapan tadbir urus. Bersama kami dalam Berita Perdana edisi khas Bajet 2023 Jumaat 7 Oktober ini 8 malam di TV1 saluran berita RTM dan aplikasi RTM Klik. Tumpuan berita dari Bumi Kenyalang hari ini ialah berkaitan penekanan kerajaan terhadap penggunaan Pusat Pemodelan Maklumat Pembinaan atau MyBeam Studio Satelit di Sarawak. Perinciannya bersama Buma Win. Silakan Buma. Ya Sahih, terima kasih. Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB mensasarkan seramai 120 orang peserta boleh dilatih menggunakan kemudahan Pusat Pemodelan Maklumat Pembinaan atau MyBeam Studio Satellite Sarawak setiap tahun. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof berkata MyBeam merupakan satu pendekatan menggunakan model cetakan parametrik 3 dimensi 3D sebagai teknologi utama yang mampu menyediakan banyak manfaat kepada industri. Datuk Sri Fadilah menjelaskan ia juga menyediakan kemudahan perkhidmatan perisian BIM pada kadar bayaran berpatutan dan turut menjadi tempat rujukan serta latihan berteknologi bagi pemaju, kontraktor, perundingan dan pembekal industri pembinaan negara. Datuk Sri Fadilah berkata demikian dalam majlis graduasi Akademi Binaan Malaysia Wilayah Sarawak dan CIDM Teknologi Sendian Berhad bertempat di pusat konvensyen CIDB Kuching. Teks ucapannya dibacakan Timbalan Menteri Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Lintalif Saleh. Justru belia berharap agar para graduan menggunakan peluang yang telah diberikan untuk menimba pengalaman dan memanfaatkan kemahiran yang ada dengan sebaiknya. Ia sekaligus menjadi pendorong dalam usaha untuk menarik lebih ramai lagi belia untuk mengikuti program-program yang ditawarkan. Usaha itu juga diharap dapat melahirkan lebih ramai lagi usahawan kontraktor atau pakar kemahiran pembinaan berwibawa dari negeri ini. Kerajaan Sarawak menerusi tabung ekonomi gagasan anak Sarawak tegas amat menitikberatkan peluang pendidikan dan pekerjaan kepada generasi belia di Sarawak termasuk di kawasan luar bandar. Timbalan Menteri Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Rose Yunus menjelaskan tegas melalui Jerayawara Projek menjadikan cita-cita kepada realiti siri ketujuh memberi peluang sama rata kepada golongan itu dalam bidang tersebut termasuk di bandar maupun luar bandar. Dato' Rozi berkata peluang itu juga perlu dimanfaatkan juga oleh pelajar lepasan SPM dan STPM bagi merancang masa depan yang lebih baik menerusi peluang latihan yang sesuai. Beliau berkata demikian ketika merasmikan jerayawara projek menjadikan cita-cita menjadi realiti siri ketujuh di gelanggang arena Sibuti, Bekenu Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh pegawai daerah Subis Norlila Ulis. Tujuan utama juraya wara tersebut adalah bagi membantu pelajar untuk memilih kursus atau bidang yang bertempatan selari dengan hasrat Sarawak, membangunkan belia bagi menghadapi masa depan. Juraya wara itu disertai 20 buah institusi pengajian awam dan swasta selain agensi bantuan pembiayaan pendidikan. Baik, yang di Petua Negeri Tun Pehin Abdul Taib Mahmud malam tadi menghadiri Malam Bulan di Pagar Bintang. Sebuah program nyanyian untuk mengimbau kembali zaman kegemilangan filem-filem seniman agung Allah Yaham Piramli. Program Anjuran Persatuan Peminat Piram di Sarawak KPPRS itu menampilkan 14 buah lagu yang dipetik daripada 6 buah filem arahan dan lakonan seniman agung tersebut seperti Anakku Sazali, Semerah Padi, Sarjan Hasan, Musang Berjanggut dan Pendeka Bujang Lapuk. Lagu-lagu Malar Segar agung berkenaan dipersembahkan oleh 50 orang artis terdiri daripada ahli KPPRS termasuk penampilan khas Biduanita Agung Sarawak Datuk Serbanun Marikan. Turut hadir pada majlis tersebut ialah Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah mewakili Premier Sarawak dan Presiden KPPRS Datuk Dr Adi Badio Zaman Tuah. Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHP Cawangan Miri berjaya mematahkan aktiviti penyelewengan diesel bersubsidi dalam satu operasi bersepadu bersama pasukan gerakan Am Batalion 12 di Mors Jaya Miri pada Isnin. Ketua Cawangan Pejabat KPDNHP Miri dalam satu kenyataan memberitahu dalam operasi berkenaan pihaknya telah menahan empat buah kenderaan pacuan empat roda yang telah diubah suai. Jo Azmi menambah lima lelaki warga tempatan berusia 19 hingga 50 tahun turut ditahan bagi membantu siasatan. Dalam operasi berkenaan, mereka gagal mengemukakan permit khas daripada KPDN HCP untuk menjalankan aktiviti berkenaan. Jumlah keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai lebih rm ringgit yang terdiri daripada minyak diesel sebanyak 1,693 liter, empat buah kenderaan pacuan empat roda, pam elektrik dan tangki tambahan. Stesen minyak terbabit pula digantung operasi serta merta sehingga siasatan kes selesai. Jo Azmi berkata kes terbabit akan disiasat di bawah Seksyen 20-1 Akta Kawalan Bekalan 1961 kerana memiliki barang kawalan iaitu diesel bersubsidi tanpa kebenaran pengawal dan dibaca bersama Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Siasatan ke atas stesen juga sedang dilakukan di bawah Peraturan 21 PPKB 1974 sama ada melanggar syarat khas lesen. Program Jelajah Sehat Sarawakku Anjuran Benchmark Health memberi banyak manfaat dan kebaikan kepada golongan B40 berumur 40 tahun ke atas secara percuma, terutama mereka yang tinggal di pinggir bandar dan luar bandar. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan, Datuk Renggi berkata, kemudahan tersebut juga menyediakan saringan kesihatan secara terus kepada penduduk kawasan luar bandar tanpa perlu ke bandar. Datuk Majang berkata langkah itu juga penting bagi menyokong inisiatif Kementerian Kesihatan Malaysia yang menekankan kepentingan kesihatan setiap masyarakat. Ada beberapa jenis saringan kesihatan yang disediakan oleh pasukan Jelajah Sihat Sarawakku kali ini. Memang sudah diterangkan oleh doktor tadi tetapi saya ingin sebutkan sekali lagi seperti pemeriksaan tekanan darah, ujian darah dan air kencing. Begitu juga pemeriksaan fizikal, body mass index dan komposisi badan. Begitu juga ujian mata. Bila berkata demikian, semasa perasmian jelajah sihat Sarawakku di rumah renggan Semalaju Bintulu. Program jelajah sihat Sarawakku di kawasan Semalaju bermula Sabtu lepas hingga 19 Oktober ini membabitkan 31 lokasi. Saudara, lebih 500 wanita pelbagai bangsa dijangka berharap menggayakan busana tradisional kaum Tionghoa Cheong Sam sempena acara Portrait of Cheong Sam, Timeless Elegance and Legacy, Anjuran Majlis Bandaraya Kuching Selatan, MBKS di Kuching pada Sabtu minggu depan. Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng berkata acara yang julung kali diadakan itu adalah anjuran bersama Persekutuan Persatuan-Persatuan Wanita Cina Sarawak dan akan berlangsung selama tiga hari di Taman Palmarium MBKS dan Dewan Masyarakat MBKS. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Kuching. Menurutnya lagi, setakat ini MBKS telah menerima lebih 300 pernyataan daripada peserta seluruh negeri sambil menyeru lebih ramai wanita untuk terlibat bagi memeriahkan lagi acara tersebut. Datuk Wee Hong Seng menambah pihaknya juga mengalu-alukan mereka untuk turut serta dengan menggayakan pakaian tradisional masing-masing agar mencerminkan kepelbagaian budaya dan bangsa di Sarawak. Jelasnya lagi selain daripada perarakan tersebut terdapat beberapa acara lain yang menarik termasuk pertunjukan fashion Chongsam serta demonstrasi pembuatan pakaian tradisional berkenaan. Antara objektif utama acara berkenaan ialah untuk merapatkan lagi hubungan masyarakat di Sarawak yang terdiri daripada pelbagai etnik. Baik sekian berita dari Sarawak kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Sahi, silakan. Terima kasih Ibu Ma. Masalah pengangkutan dan keluarga serta tidak ambil berat soal pelajaran antara faktor lebih 10% anak orang asli tercicir daripada alam persekolahan. Perkara itu didedahkan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahazir Khalid bagaimanapun kerajaan berusaha untuk meningkatkan lagi kehadiran anak orang asli ke sekolah kebangsaan hingga melebihi 90% kedatangan. Yang lain lain saya ingat uh, more or less uh, uh, transport uh, kemudian ada tak kalau di tempat lain boleh ada asrama penuh why not uh, asrama penuh untuk uh, untuk anak orang asli. Beliau menyatakannya selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Penundingan Orang Asli di Cyberjaya. Dalam pada itu, Kementerian Pembangunan Luar Bandar akan bekerjasama dengan Kementerian Pelancongan untuk membangunkan pelbagai produk pelancongan di dalam kawasan kampung. Jelas timbalan menterinya, Datuk Hasbi Habibullah usaha itu bagi membantu golongan belia untuk terus mengembangkan ekonomi setempat. Dengan harapan ini akan apabila mereka melihat perkara ini menjadi duit ah eh, mungkin insyaallah mereka tak akan berhijrah ke bandar tak payah hendak berhijrah ke bandar untuk meningkatkan pendapatan mereka dari segi uh, pelancongan ini ya eh. dan uh, banyak dan juga satu ialah program uh, yang sekarang ini telah pun dilancarkan iaitu kampung sejahtera uh, this is this is another program juga yang baru dilancarkan untuk digunakan uh, sebagai satu platform juga untuk memperkembangkan ekonomi di kampung-kampung supaya tak ada penghijrahan anak-anak muda. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berharap perlumbaan berbasikal Lee Tour di Langkawi LTDL 2022 tidak akan terjejas dengan ketibaan musim tengkujuh atau monsun timur laut tidak lama lagi. Selain kejohanan berprestij di Asia itu yang berlangsung Oktober ini, acara lain yang turut diadakan dalam tempoh terdekat ialah Sukan Para Malaysia serta kejuaraan motosikal MotoGP Malaysia. Jelas Datuk Sri Ahmad Faizal selepas dua tahun tidak diadakan penganjuran LTDL bagi edisi kali ini dilihat lebih menarik dengan kehadiran enam pasukan elit dunia. Pasukan elit antarabangsa. Kalau sebelum ni biasanya dua uh, pasukan elit saja yang uh, menyertainya. Jadi sekarang uh, yang, yang terbesar. Jadi saya harap uh, uh, monsun yang kita jangkakan akan berlaku ni Uh, tidak akan merencatkan uh, kejohanan letua di Langkawi untuk tahun ini. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. LTDL 2022 akan membuka tirainya pada 11 Oktober ini, diikuti MotoGP Malaysia di Sepang pada 23 Oktober dan para Sukma pada November depan. Seramai 30 pemain lelaki bawah 21 tahun telah menyertai kem pemilihan skuad projek khas negara bagi menghadapi kejohanan hoki Piala Sultan Johor ke-10 dari 22 hingga 29 Oktober ini di Johor Bahru. Ketua jurulatihnya Muhammad Amin Rahim berkata pemilihan bagi kejohanan antarabangsa itu turut menyenaraikan tiga pemain yang pernah beraksi di Piala Dunia Remaja 2021. Tiga pemain tersebut ialah Cik Syahrul Azmi Cik Saupi, Sharman Mati dan Muhammad Syamil Rizmi Muhammad Syamsul. Menurut Muhammad Amin, kehadiran tiga pemain ini diharap dapat membantu membimbing pemain-pemain lain yang tidak memiliki pengalaman di pentas antarabangsa. Selain itu, pemilihan pemain baru turut diadakan sebagai persiapan ke kejohanan Piala Dunia Remaja 2023 yang akan berlangsung di Kuala Lumpur tahun depan. Tambahnya, sesi pemilihan yang akan berlangsung selama dua minggu itu telah pun bermula semalam. Dalam skuad projek khas lelaki ini, Muhammad Amin akan dibantu oleh Vignes Warren sebagai pengurus pasukan dan Megat Azrafik Megat Termizi sebagai ketua penolong jurulatih. Dua pemain senior kebangsaan, Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil dan Baljit Singh Charun Singh turut dipanggil sebagai penolong jurulatih selain khidmat Roslan Jamaluddin ditagih bagi ketua jurulatih penjaga gol. Pusat Pengumpulan dan Pengagihan Food Bank Malaysia di bawah KPDN HEP disediakan di Melaka menjadikan ia pusat kedua diwujudkan di Zon Selatan. Ketua Setiausaha KPDN HEP Datuk Azman Muhammad Yusof berkata penubuhannya itu menjadikan enam negeri mempunyai pusat berkenaan iaitu Selangor, Perak, Johor, Pahang dan Kelantan perannya bagi memudahkan mana-mana pihak atau NGO yang ingin menghulurkan sumbangan selain lokasi untuk orang ramai yang memerlukan mendapatkan sumbangan sehingga semalam sejumlah 684000 isi rumah di seluruh negara menerima manfaat melalui program Food Bank Community Kita nak pastikan uh, perkara ini dapat dilakukan dengan lebih teratur, sistematik dan dapat kerjasama pelbagai pihak dengan cara kata orang tu apa, understanding yang yang sesuai lah. Uh, tak, tak adalah orang kerja-kerja orang ni buat cara lain, ada uh, ada juga datang lagi buat cara lain. Jadi terlalu banyak, nanti akan mengapa, menimbulkan kekeluran. Perasmian pusat berkenaan di Air Keruh disempurnakan yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam. Meskipun sudah ditabalkan sebagai juara Liga Super musim ini, Johor Darul Takzim JDT tetap memburu kemenangan apabila turun menentang Kedah Darul Aman KDAFC di Stadium Darul Aman Alu'sta, malam ini. Penyerangnya De Silva menjelaskan, dia dan rakan sepasukan lain tetap dahagakan tiga mata dan berazam menamatkan kempen musim ini dengan rekod tanpa kalah. JDT mengesahkan kejuaraan Liga Super buat kali ke-9 berturut-turut Sabtu lalu. Tak kala saingan musim ini masih berbaki empat perlawanan. Selepas mencatat kemenangan besar 5-0 ke atas Negeri Sembilan, skuad Harimau Selatan kini berdepan misi mencabar dengan bertandang ke Kedah malam ini. Bagi De Silva, semangat pasukannya untuk meneruskan persembahan yang cemerlang tetap menjadi keutamaan walaupun mereka telah mengesahkan kejuaraan lebih awal. Tambahnya JDT sudah pasti mahu meneruskan momentum kejayaan dengan menjadikan Sang Kenari sebagai mangsa seterusnya sekaligus mengekalkan rekod tanpa kalah pada musim ini. Selepas kedah, skuad kenalan Hector Bidolio itu akan berdepan Sri Pahang sebelum sekali lagi menentang skuad hijau kuning dan Sabah pada perlawanan terakhir. The Silva juga ketika ini berpeluang cerah untuk merangkul anugerah penjaring terbanyak Liga Super semuanya mengumpul 24 gol setakat ini. Gajah aspirasi ke Malaysia Pameran kementerian di Sukan Sukan Raya Jualan IKS Tunggu Di kami berkejaya kita berjumpa Mohd kita pun ikut jelajah aspirasi Kuala Malaysia di Sembilan Pada 7 hingga Oktober 9 pagi hingga 9 malam Di Natal Seri Jompoh Batal Seri Sembilan Pusat Kutipan Zakat PKZ Pahang mengambil inisiatif terbaru berkaitan kewajipan membayar zakat dalam kalangan pembeli emas di negeri tersebut. Menurut pengurus usaha kanan PKZ Pahang, Datuk Halidan Mat Daud, melalui kerjasama itu, pengusaha kedai emas menjadi media menyampaikan risalah dan panduan pengiraan zakat emas di premis masing-masing. Jadi usaha hari ini bila kita beri kefahaman kepada pengusaha-pengusaha zakat ini, kita tanamkan dalam pemikiran pengusaha zakat ini sebenarnya ada satu unsur keberkatan yang kita kena share dengan. Jadi berkat ni satu benda yang uh, benda yang kita tak tak boleh nak lihat tetapi benda tu boleh dirasai lah. Itu yang kita nak educate ni. Jadi alhamdulillah nampaknya pengusaha-pengusaha emas ni uh, sangat uh, apa ni berminatlah dengan kolaborasi yang kita nak adakan. Penyampaian info itu berpotensi meningkatkan jumlah pembayar zakat di negeri tersebut. Fokus pemain sayap lincah Faizal Halim untuk membawa Terengganu TFC ke pentas final Piala Malaysia dan Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC tidak terjejas meskipun dia masih berteka-teki mengenai masa depannya bersama gergasi Pantai Timur berkenaan musim depan. Faizal mengakui azamnya ketika ini adalah memastikan TFC layak ke saingan Piala AFC musim depan dan tidak menolak kemungkinan ia menjadi sumbangan terakhirnya andai tidak lagi bersama pasukan tersebut. Menurutnya setakat ini lima tawaran telah diterima termasuk daripada pasukan Selangor FC dan juga TFC yang berminat mendapatkan khidmatnya bagi kempen musim depan. Sebelum ini pemain berusia 24 tahun itu meletakkan syarat bahawa dia akan kekal bersama skuad penyu jika khidmat ketujuh latih Nafuzizin disambung semula syarat itu dibuatnya selepas mengambil kira beberapa faktor termasuk mengenang jasa pengendali muda tersebut yang telah menaikkan namanya dalam arena bola sepak negara walaupun sehingga kini pihak pengurusan TFC difahamkan masih belum membuat sebarang keputusan tentang perkara tersebut Responsif, bertanggungjawab dan reformis ayuh keluarga Malaysia. Ikuti laporan Bajet 2023 hanya di Berita Pendana. Berita wilayah edisi Selasa 4 Oktober 2022 berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Saya Sahih Samsudin. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.